Meletup raya bersama Shopee. Yes, sekarang ni memang ramai kan? Tengah sibuk nak beli barang keperluan harian, kosmetik, fashion, makeup, macam-macam lah lagi secara online. Tapi yang istimewanya, meletup ini istimewanya, kita telah berjaya minta Shopee untuk berikan anda semua voucher penghantaran percuma. Hat tepuk. Yes, seronok kan? Yup. Shopee telah kreditkan kepada anda satu voucher penghantaran percuma dan anda boleh nikmatinya dengan perbelanjaan minimum RM19 dari sekarang hingga 12:30 malam. Senang sangat nak guna voucher ni. Buka aplikasi Shopee, tambah produk kegemaran anda ke dalam troli, pilih voucher anda dan terus dapat penghantaran percuma. Masya Allah, free. Lepas tu buat semakan serta pembayaran produk seperti biasa. Tada! Tiba penghantaran anda kini percuma. Mudah kan? Mudah kan? Alright. Lepas tu PKP ni, tu hari saya ada tengok Siti Sarah dengan anak-anak, dia ada terperanjatkan Su'eb. Terperanjat Su'eb. Masya Allah. Berubah muka Su'eb bila terperanjat. Nak tahu apa yang Su'eb terperanjatkan? Tengok ni. Roll it! Okey, sekarang ni ibu nak tanya dekat anak-anak ibu. Ada apa? Tahu tak dekat luar sana ada COVID-19. Pandainya. Ibu. Ataupun? COVID-19 ataupun coronavirus. Pandai. So, disebabkan COVID-19 dengan coronavirus tu, kita tak boleh keluar rumah. Disebabkan Perintah Kawalan Pergerakan, kita tak boleh keluar sesuka hati kita. Tengok daddy sekarang dah kerja dekat rumah. Ibu pun dah kerja dekat rumah. Tapi ibu kesian sangat dekat daddy. Sekarang ni pun dah nak raya. Jadi, apa kata kalau kita surprisekan daddy? Kita buat muffin. Tapi jangan jerit lah Ini surprise Mati nak tak? Okey. Mau nak makan sama-sama. Okey. Jom kita pergi buat. Kita pergi tengok resepi dulu, okey? Kita nak buat chocolate chip muffin. Banyak ni. Okey. Banyak. Dah macam cookies. Sedapnya. Oh, okey. Sekarang ibu rasa bahan-bahan ni semua ada dekat dapur. Jom kita tengok. Thank you. Ni barang-barang yang ibu nak tadi kan? Okey. Mati bawa apa tu? Oh, thank you sayang. Thank you my darling. Okey. Barang-barang semua dah ada. Okey, kita panaskan oven. Okey. Nice. Okey, kita masukkan telur. Kita masukkan tepung. Yeah. Kita masukkan pula minyak. Kita masukkan air. Dan kita masukkan susu pedesua sebanyak 7 sudu. Dan terakhir sekali, chocolate chip. Jom kita gaulkan. Okay. Sekejap sayang, satu-satu. Okay. Then you put here like this. Good job. Okay. Put here. Wah, semua orang sayang daddy lah. Nak buatkan untuk daddy. Okay. Letak Talita. You wise. Raya ni Talita dengan you wise nak apa? Rasa nak beli barang banyak-banyak. Untuk? Kita rasa nak untuk hari raya nanti. Kita rasa nak beli hadiah untuk semua orang. Dek terasa nak beli hadiah untuk semua orang. Wah, baiknya hati Dek Ta. Okey, sekarang kita kena masuk. Okey. Masuk, masuk. Sementara nak tunggu kek kita siap. Ibu rasa bagus kalau kita ada kad ucapan. Apa kata kalau Talita ambilkan color pencil dengan kertas? Okey, go. Okey, cantik tak? Cantik. Pandai tak? Okey, dah.
dah siap, dah masak. Oi, panas. Okey, sekarang ni kita tunggu dia sejuk. Lepas tu baru kita buat frosting, okey sayang? You ambil ni. Yang ni. Yang ni, lepas tu you. Oh, I know. Okey. Cantik ni. Eh. Amboi, full of style. Daddy tengah kerja. Ya ke? Okay, dia tengah video call. Oh, okey. Dengan kawan-kawan. Video call dengan kawan-kawan. Inilah dia, Daddy. Kita orang buat sendiri. Sini. Cupcake ni. Wow. Wise yang buat. Talita pun buat, kan? Lepas tu kita ada thank you card. Thank you, Daddy. Mana Daddy? Ni ke? Tentu je. Okey, boleh rasa, okey? Okey. Mana satu ni? Sama je semua. Okey. Siapa buat? Semua orang. Ha? Semua orang. Mesti sedap, kan? Wow! Dia dah minta Adina. Oh, thank you. High five! Wah, nanti boleh buat kek pula. Okay? Sedapnya. Love you. Kepada ibu-ibu, jangan lupa untuk kurangkan beban suami dengan melihat susu Pediasure di Shopee Shocking Sale pada harga RM10. Wow, itu dia. Dapatkan barangan tu semua tadi di Shopee Shocking Sale dengan penghantaran pos percuma. Alright, dan kepada yang menonton-menonton Raya Bersama Shopee, anda berpeluang untuk memenangi voucher Shopee dan juga Shopee Coins bernilai RM444,444 di sesi Goyang Shopee selepas ini. So, jangan ke mana-mana, guys. Raya ini, Shopee di sisimu. Dengan hashtag indahkan senyuman, eratkan jalinan. Menutup Ramadan kembali selepas ini.